Sekeluarga termasuk bayi lelaki berusia setahun yang maut dalam kemalangan di kilometer 154 Jalan Jerangkau Jabus selamat dikebumikan pada awal pagi tadi. Jenazah Amir Hussein Muhammad, 38 tahun dan dua anak lelakinya, Amzah Huzir Al-Hussein, 4 tahun dan Amzah Husnayan Al-Hussein, berusia setahun dikebumikan dalam satu liang lahat di tanah perkuburan Islam Kampung Jabur Kubur, kira-kira pukul 1.30 pagi. Terdahulu, ketiga-tiga jenazah disembahyangkan di Surau Taman Datuk Cukai selepas selesai proses bedah siasat. Suasana pilu dan sedih menyelubungi tanah perkuburan yang dihadiri lebih 100 ahli keluarga dan kenalan apabila ada di antara mereka yang turut mengalirkan air mata. Dalam kejadian, kira-kira pukul 2 petang semalam, kenderaan Nazah Citra yang dinaiki 5 keluarga tersebut dan dipandu isterinya, Nur Hafizah Sazwa Harun, 38 tahun, dirempuh sebuah lori yang dikatakan mempunyai masalah brek. Difahamkan isteri yang sedang mengandung dan cedera di bahagian perut telah dibenarkan pulang, sementara anak angkat mereka, Amzah Husnia Amir Hussein Abdul Azim, 8 tahun, dirujuk ke Hospital Sultanah Nur Zahirah Kuala Terengganu malam tadi.